Okay, uli donat untuk Afia. Ibu pun teringin juga makan donat. Okay. Okay, ha, tu dia gebunya. Dia dah kembung. Saya nak uli sikit lagi. Kasih buang angin dia. Untuk kejap lagi. Terus kita tekapkan. Sedapnya donat buat sendiri. Kak Z, buat donat tak? Pandai tak Kak Z? Gitu. Ini buat lubang sendiri. Itu tak sama tu. Lubang kecil, lubang besar tak apalah. Angan kita yang buatkan. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, comel. Oh, ni. Awak tak panas lagi ke? Siti Nurhaliza. Sabda ni. Okay. Alright, cantik. Okay. Inilah donat buat sendiri. Ya sayang, ibu tengah goreng Afia punya donat. Tu dia. Goreng gebu. Masya Allah. Gebu sangat. Okay, siapa nak? Siapa nak resepi beritahu saya? Ni. Jawablah komen. Wow, your donut. Tak nak gula? Tak nak gula ke? Okay, tak nak gula. Ibu bagi yang tak ada gula, okay? Eh, panas-panas sayang. Baru panas. Baru masak. Ini ibu punya. Nyam-nyam-nyam. Mana? Afia nak? Which one you want? Ini? Okay, okay. Tunggu dia sejuk, ya? Nanti bagi dia kipas eh. Tunggu tu. Ibu tak dua, okey? Alright. Tak nak dua. Satu je. Oh, good. Tak nak dua. Okey, satu tak je. Nak four. Oh, four. Ingat kan ambil satu, terus empat. Say what? Thank you. Yeah? Thank you. Siapa? Ibu. Okey. Tu dia dalam tu. Bebu sangat. Ibu, how is it? Good. You like it? Nyam-nyam tak? Sedap ya? Kiss ibu. I love you. Makan banyak tau.